Malaysia mengimport lebih 200 juta ringgit kurma daripada segenap pelosok dunia setiap tahun. Menerusi pelbagai inovasi dan kreativiti syarikat tempatan, buah kurma juga telah dikenal pasti antara bahan mentah yang berpotensi besar dijadikan produk tambah nilai yang berkualiti. Antaranya yang berjaya diperkenalkan syarikat tempatan termasuk sirap kurma, coklat kurma dan susu kurma yang kini diekspor sehingga ke China dan benua Eropah. Syarikat Omnimal Agencies di Pengkalan Cepa Kelantan adalah di antara syarikat terbesar yang mula memasarkan produk kurma. Di sini, buah kurma diimport kemudiannya diproses dan diolah menjadi lebih 100 produk tambah nilai seperti sirap kurma, coklat kurma dan pes kurma. 25% keluarannya kini diekspor ke 9 negara termasuk Australia. Kurma adalah popular dekat Asia Tenggara, adalah di Southeast Asia. Tetapi di sebelah barat, dia tidak begitu popular lagi. Tetapi semakin kebelakangan ni banyak research-research yang telah pun dibuat. Dan ada yang memberitahu bahawa dates ni by itself is already a superfood. Jadi apa yang kami cuba nak buatnya tu memandangkan khasiat yang begitu baik, kenapa kami tak gunakan sepanjang tahun? Kenapa kami cuma tunggu sampai Ramadan saja baru nak menikmati kesedapan ataupun kebaikan buah kurma tu? Jadi buah kurma tu sebenarnya tu dia boleh dijadikan banyak bahan mentah kepada biskut, kepada minuman, kepada snack, kepada apa-apa sekalipun.